Penjimatan tenaga dan keselesaan sudah tentu menjadi perhatian setiap rumah. Mari kita lihat perbandingan antara inverter aircon dan non-inverter aircon. Mana satu pilihan yang bijak? Jom kita lihat bagaimana anda boleh memperoreksi penjimatan yang lebih banyak dengan Panasonic inverter aircon. Untuk senario kedua, iaitu penjimatan tenaga. Suhu ditetapkan pada 22 darjah Celsius dengan kelajuan kipas pada mod senyap. Kita lihat perbandingan jumlah penggunaan tenaga untuk 1 jam operasi penyejukan. Jom kita mulakan perbandingan. Selepas 1 jam, Panasonic inverter aircon menggunakan ampere dan kuasa input yang lebih rendah sebanyak 48% berbanding dengan non-inverter aircon, sambil mengekalkan suhu yang ditetapkan.